Assalamualaikum dan selamat datang ke channel saya. Hari ini kita akan unboxing dan review satu phone daripada keluaran iPhone, yaitu iPhone 7 Plus. Adakah masih berbaloi dan layak dibeli pada tahun 2020 ini? Tetapi sebelum itu kita tengok dulu phone yang berada di atas meja saya. Ini ada 3 biji phone. Kita pergi yang sebelah kanan dulu. Ini adalah 6 Plus. Phone ini sudah lama keluar, sudah bertahun, hampir 5 tahun phone ini telah dikeluarkan. Dan ini adalah siri 64GB storage sahaja. Dan last update dia adalah iOS 12. Tetapi phone ini masih boleh digunakan pada tahun ini tanpa sebarang masalah. Anda boleh gunakan WhatsApp, Instagram, rakam video, ambil gambar, buka Facebook dan sebagainya. Cuma iOS dia sudah stop sampai 12 sajalah, itulah last iOS dia, sebab sekarang iOS sudah menjadi sampai 13. Tetapi saya nak bagi tahu, ini pun masih berbaloi, masih boleh digunakan pada tahun ini tanpa sebarang masalah, dan saya boleh katakan iya sebab saya menggunakannya. So ini kita simpan pula. Sekarang kita pergi kepada sebelah kiri saya. Sebelah kiri saya ini adalah phone keluaran daripada Android Samsung, dan ini adalah Samsung Note 10 Plus, yaitu Aura Glow. Saya boleh katakan warna yang sangat cantik dan skrin yang sangat cantik, terang, jelas, dan juga kamera yang sangat baik. Samsung Note 10 Plus ni dia terkenal dengan satu benda, yaitu S Pen dia. Daripada keluaran pertama sampailah keluaran S10 Plus, dia tidak pernah tidak ada pen. Ini mesti ada. So itu melambangkan dia Samsung Note. Dan ini adalah 12GB RAM dan storage 256GB storage. Dan saya boleh katakan ini sangat cantik. Dan juga saya nak bagi tahu, ini satu phone yang boleh dikatakan multitasking. Kalau anda jenis yang suka guna beberapa apps dalam satu masa, ini adalah pilihan dia. Tapi saya bukan nak review Samsung Note 10 Plus ini dan iPhone 6 Plus ini. Ini sekadar saya nak bagi tahu, dua iPhone kiri dan kanan sih memang terbaik. Okey, so ini kita tepikan dahulu. Dan inilah phone yang kita nak review pada kali ini, yaitu iPhone 7 Plus, keluaran daripada iPhone. Phone ni keluar pada tahun 2016, di launching pada September 2016 bulan 9 dia launching phone ni. Dan waktu phone ni keluar, harga dia lumayan boleh tahan. Tapi sebelum kita bongkar lagi tentang phone ni, apa kata kita unboxing dulu dan buka dulu dia. So ini masih baru, masih dalam kotak, plastik dia masih ada lagi. Boleh dengar bunyinya, menandakan dia masih baru. Ini kita letak tepi. Sebelum tu di kotak dia ni, dia ada tulisan iPhone dan dia ada lambang iPhone kat situ. Dan di sini dia ada gambaran iPhone ini. Okey. Dan di belakang dia ni ada tulisan iPhone 7 Plus, iaitu Black 128GB. So, kita buka dulu, tengok dalam dia dulu. Manual, dan ini dia iPhone 7 Plus, masih baru. Sebelum tu kita letak tepi dulu ni, kita tengok dulu apa yang ada dalam kotak. So di dalam kotak ni dia ada sediakan sekali dengan untuk adapter charger dia, masih baru. Dan juga dia ada sertakan sekali dengan AirPods dia, handsfree kita panggil kebiasaannya. Dan dia ada sertakan sekali dengan kabel lightning dia, masih baru lagi, belum buka lagi.
So kita letak tepi. Dan kotak ni dah kosong. Dan di dalam ini pula dia ada sertakan sekali dengan buku manual. Buku manual dengan dia punya ni untuk pembuka SIM. Dan buku manual dan juga stiker daripada iPhone. Saya rasa setiap kali pembelian iPhone dia akan sertakan dengan stiker ini. So ni kita letak tepi dulu. Ni biarkan kat sini. Dan ini adalah phone dia, iPhone 7 Plus. Sebelum tu kita buka tu plastik dia. Masih baru. Inilah iPhone 7 Plus, iaitu berwarna black. Ada 7 sebab kenapa iPhone 7 Plus ini masih layak dibeli pada tahun 2020 ini. Sebab yang pertama adalah desain dia. Desain dia masih membuatkan kita terpikat dan memukau sehingga kan kita nak membelinya. Anda boleh tengok kemasan daripada desain dia, warna dia, tepi dia, memang masih agak cantik lagi. Sebab tu saya katakan desain dia memang masih agak menawan. Dan saya masih ingat waktu dia launching pada 2016 September, dia hadir dengan satu color baru iaitu jet black, dan ini adalah warna biasa saja iaitu warna black. Alasan yang kedua kenapa phone ni masih baik digunakan pada tahun ini ialah home button. Home button dia ini masih disertakan dengan untuk penggunaan Siri, accessibility, Touch ID, reachability dan juga Apple Pay. Dan saya pun masih berminat dan masih suka menggunakan home button ini. Alasan yang ketiga kenapa phone ni masih baik digunakan pada tahun ini ialah water and dust resistant dengan IP67. Bermaksud dia anti air dan juga anti debu. Walaupun sekarang ini phone-phone yang keluar pada yang baru sekarang ini sudah menggunakan IP68 iaitu IP68. Ini masih menggunakan IP67. Tapi itu pun sudah cukup baik sebenarnya. Dia anti air dan juga anti debu. Alasan yang keempat kenapa phone ini masih bagus digunakan pada tahun ini ialah kamera dia. Kamera image stabilization 1.8 aperture, 50% lebih cahaya dan menggunakan 6 elements lensa kamera. Dan kamera belakang dia ini menggunakan 2 kamera. Dua-dua kamera ini menggunakan 12 megapiksel, satu untuk telefoto dan juga satu adalah untuk wide angle. Dan untuk kamera hadapan dia ini dia menggunakan 7 megapiksel FaceTime HD kamera. So itu alasan untuk keempat. Alasan yang kelima kenapa phone ini masih bagus ialah 5.5 inci Retina HD display dan juga 3D touch. Saya rasa ramai yang suka menggunakan 3D touch. Sebab kenapa? Phone yang keluaran sekarang iaitu iPhone Pro Max sudah tidak menggunakan lagi 3D touch, dan saya juga adalah salah seorang yang suka menggunakan 3D touch. Alasan yang keenam kenapa phone ini masih bagus ialah stereo speaker. Dia hadir dengan 2 speaker, satu berada di bawah ni di home button dan satu lagi berada di atas ni bahagian dekat dengan kamera depan ni. Dan alasan ketujuh kenapa phone ni masih bagus digunakan pada tahun ini ialah chipset dia, iaitu A10 Fusion dengan CPU 4 core. Chipset tu masih bagus dan sangat baik digunakan pada tahun ini. Tak kira lah kalau nak download PUBG ke, Call of Duty ke untuk main di phone ni sangat-sangat masih boleh digunakan tanpa sebarang masalah. Dan juga bateri dia itu sajalah, mungkin sudah tidak setinggi bateri phone yang ada sekarang ini, tetapi saya boleh katakan ini masih sangat terbaik digunakan pada tahun ini. Dan juga saya masih ingat waktu launching phone ni pada 2016 September, harga dia keluar pada waktu itu untuk 128GB adalah RM4,299 dan itu sangat-sangatlah mahal pada ketika itu.
Dan saya tidak nafikan phone-phone yang keluar pada zaman sekarang ni pun, contoh iPhone Pro Max, iPhone Pro saja sudah mencecah dengan 4,000, 5,000 sehingga ke 6,000. Dan untuk harga baru phone ni di tahun 2020 anda boleh dapatkan dengan hanya RM1,975 saja untuk 128 GB storage. Itu sajalah unboxing dan review daripada saya tentang iPhone 7 Plus ini. So saya akan gunakan dia dalam masa seminggu dan kemudian saya akan bagi tahu dia sekiranya masih sangat baik digunakan pada tahun 2020 ini. Tak dapat dinafikan teknologi itu kejam. Kenapa saya katakan kejam? Semakin kita beli benda yang baru, semakin keluar lagi yang akan baru. Seperti iPhone Pro Max, baru keluar beberapa bulannya. Namun, di YouTube yang lain, channel-channel yang lain sudah membincangkan bahwa akan keluar lagi iPhone 12 pada September nanti. Saya tidak tahu lagi tarikh dan kesahihan tentang itu. Tetapi tidak dapat dinafikan setiap tahun akan keluar iPhone baru, telefon baru, tidak kira lah daripada iPhone ataupun Samsung ataupun Huawei. Namun ini nasihat dari saya, jangan terlalu mengejar teknologi sebab kita tidak akan dapat kejar. Semakin kita kejar, semakin ada lagi yang baru. Gunakan apa yang ada, jangan membazir, gunakan selagi mampu boleh dipakai. Dan teknologi ini dia ada kebaikan untuk diri kita, ada juga keburukan untuk kita. Kalau kita gunakan untuk saham akhirat pun boleh, saham untuk dosa pun boleh. So, pilihan di tangan kita masing-masing. Jangan salahkan teknologi yang ada pada masa sekarang ini. Kita tak dapat nafikan bahwa kita sangat-sangat memerlukan teknologi pada masa sekarang. Contoh, phone. Kita boleh gunakan untuk call orang-orang yang kita sayang, orang yang jauh, boleh video call, boleh merakam video, boleh ambil gambar. Tidak menjadi masalah. Tetapi jangan terlalu mengejar teknologi. Selagi masih ada phone yang boleh digunakan, gunakan sebaiknya dan gunakan juga sebagai saham akhirat kita. Itu saja video saya pada kali ini. InsyaAllah kita jumpa video pada akan datang. Terima kasih saya ucapkan kerana telah menonton video ini sehingga ke hujungnya. Jangan lupa support saya dengan tekan butang subscribe channel ini dan tekan like video ini, dan jangan lupa tinggalkan komen-komen yang positif di bawah untuk saya memperbaiki lagi daripada masa ke semasa. Mohon maaf daripada saya jika ada sebarang kesilapan tutur bahasa. Sama-sama kita belajar, insya Allah semoga semua dipermudahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.